Sunyinya malam ni. Nak tengok driver kita tak? Ini sunyi tanpamu. Izu tak pakai seat belt. Nanti nanti fans marah. Eh, mana kiri kanan? Wait, kiri. Wait. Okay. Pakai seat belt lah, safe. Kita pakai seat belt. Okay, Izu ucapkan selamat malam. Pakai susah ni. Eh, Izu. Jangan pakai lagi. Kat sini kukut. Selamat malam, sayang.